hitam. Biasa aku pakai Berry MC40 yang hat ni. Okay. Dan outfit aku pakai Kawasaki. Kawasaki punya made in Japan. Okay, kalau korang nak outfit ni aku ada jual. RM10 je. Nak kasih Roger. Okay. We gon' get up in the crib tonight. We taking hotties to the crib tonight. We gon' get up in the crib tonight.